him. Okay geng, assalamualaikum dan selamat pagi geng. Bertemu kembali sama aku di fishing. Kita nak cari lauk geng, cari lauk. Kita main bottom main ni. Tadi aku dia beli umpan pompon dengan udang hidup. So kita santai-santai lah hujung minggu. Bersama aku pagi ni, abang aku lah biasa. Abang aku tu tekong sebelah kang, tekong tengok tekong. Ha tu dia tekong. Tu anak buah Pit, tengok Pit. Target apa Pit? Ha? Target ikan apa? Jenahak. Jenahak eh. Oh, jenahak mantap. Okay guys, stay tune geng. Jangan lupa subscribe geng sebagai tanda sokongan. Jom kita set up barang, kita mancing. Good. Gegerut. Bolehlah merasmikan uncang tu. Jenahak Pit. Oh, gegerut Pit. Pit, tak sini Pit. Tunjukkan, tunjukkan. Itu dia, ikan pertama. Mantap Pit. Okay geng, kerapu geng. Off record. Lauk Alia. Mantap. Oh tu? Strike, strike. Dia mulai dia. Tapi tak apa, dia tak jauh. Oh, tu dia nak hot beat. Oh, glamour. Tapi tanah kerah. Tapi tanah kerah bawah ni. Biar dulu. Tadi kat sini tapi makan. Biarlah. Oh, bulu. Bulu. Oh. Ada bulu sini aku. Onji, onji. Entah. Aduh. Oh, Pit. Oh, Pit. Ui. Mengasak lama. Gelama, gelama. Macam mancing dekat Jambatan Muhibah ni. Jambatan Muhibah Port Klang. Silayan juga. Dia memang berkawan lah. Kalau glamour dia datang.
Masak ni sedap, cuka apa? Tocu. Oi. Oi. Oh, MJ lah. MJ. Udang apa ni? Udang kan? Jam. Gantung udang. Ha, memanglah saat-saat genting ni benda. Mata. Saat-saat genting ni. Benda tu boleh nak makan. Oh, kena lagi. Oh. Tu besar sikit. Tu dia. Okay geng, kita nak sampai tepi geng. So hari ni cari ikan, anak ikan je geng. Ada sempat aku rakam, ada tak sempat aku rakam lah. Time kita rakam, ikan tak makan. Macam tu lah lebih kurang. Geng, aku up hasil hari ni. Hasil keseluruhan. Lepaslah lauk kita nak buat makan. Ini banyak tarik. Banyak tarik tanda ni. Kan? Mayak apa ekor, Pit? Ha? Apa ekor tarik tadi? Dalam 6 ekor. 6 ekor? Oh, mantap guys. Nanti boleh repeat lagi. Ni geng, hasil dia. MJ ada tanda. Lama pun ada geng. Lepas nak buat lauk. Itu dia MG. Lepas tu tanda-tanda lah, gerut-gerut pun ada. Ini goreng manis-manis sedap ni geng. Okay geng, macam biasa. Jangan lupa like, share dan subscribe guys. Kita jumpa lagi pada next episode. Assalamualaikum. Bye bye.